UMNO bahagian Kuala Terengganu yakin rakyat negeri itu akan terus menyokong kepimpinan Barisan Nasional pada pilihan raya umum akan datang. Kepercayaan rakyat dilihat masih berpihak kepada kerajaan sedia ada walaupun pelbagai krisis politik berlaku sejak akhir-akhir ini. Ketua UMNO bahagian Kuala Terengganu, Datuk Mohd Sabri Alwi mengambil contoh kemenangan pilihan raya negeri Sarawak dan pilihan raya kecil Kuala Kangsar Perak dan Sungai Besar Selangor sebagai tanda sokongan berterusan rakyat kepada UMNO. Keadaan ini jelas menunjukkan rakyat masih lagi mahu kepimpinan sedia ada terus mentadbir negara. Kita bermacam-macam dah pengalaman yang kita ada. Kalau dulu semasa krisis UMNO dulu, kita berpecah, UMNO berpecah sehingga terbelah dua dan sebagainya. Dan saya yakin dan percaya kepimpinan UMNO khususnya di peringkat bawah grassroots ini akan tetap bersama-sama dengan kepimpinan UMNO pusat. Beliau bercakap kepada pemberita selepas Majlis Watikah Pelantikan J3K Parlimen Kuala Terengganu dan Majlis Berbuka Puasa Parlimen berkenaan.